Didik TV KPM Al-Quran panduan penunjuk jalan Sunnah Rasul penerang kegelapan Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam satu diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman Dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Okey. Pada murid-murid sekalian, kekal berada di rumah, stay safe, stay at home dan kita akan menang. Kalau kita berada di luar, nak cakap kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman. Alright, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Kita bersama dengan Ustaz Nazam hari ini Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat Iman Iman tak apa sihat eh Baik Ustaz Alhamdulillah Aha. Terbaik. Jadi hari ini kita nak belajar subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Betul Tadi Ustaz dalam sepotong nasyid yang saya sampaikan tadi Ustaz Menyebutkan Al-Quran ini sebagai panduan Tapi hari ini Ustaz kita nak cerita pasal Al-Quran Sebagai mukjizat dan wahyu Ustaz Ya, betul Haa. sekali. Apakah perkara yang menarik akan kita bicarakan sehari ini? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang dikasihi pengacara kita, Iman. Seterusnya, anak murid ustaz dan seluruh penonton pada hari ini. Tajuk kita hari ini, Iman, ialah Al-Quran sebagai menjelat Nabi wahyu. Tajuk tingkatan 4, mm -hmm. KSSM. Jadi kita akan ulang kajian tajuk ini uh -huh. supaya para pelajar, pelajar di rumah dapat bersama-sama kita kembalilah fakta-fakta penting untuk kita bersedia dalam perisaan kita 2021 okay. insya-Allah. Baik ustaz. Sebelum kita start kelas kita ustaz, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Ah kita jarak-jarak dah Ustaz tapi kita kena kan cecai pembasmi kuman terlebih okay. dahulu silakan kita, ustaz terima kasih banyak Aiman terima kasih oh, banyak Aiman okey okay. kita kena sanitizer dulu supaya tapi biasa ustaz uh, dalam bab ni Ustaz murid-murid uh, biasanya boleh score tak ustaz alhamdulillah uh, di antara subjek mm -hmm. yang memang kita boleh score mm -hmm. PQS ni memang kita boleh score Aiman mm -hmm. Jadi, kalau dalam 100 murid ustaz Yeah, berapa yang A ustaz alhamdulillah tahun lepas Aiman mm -hmm. 81 orang pelajar wow dua orang yang tak dapat A Oh itu kalau usahlah. Lah. Okay. Jadi harapkan semua calon cuba berusaha dengan sebaik mungkin. Kita cuba skor yang terbaik mm -hmm. untuk A. Terutama pada SMK KA wajib dapat A bagi subjek oh. ini. Wajib, oh, Wajib. Eh? Oh, okey. Okay. Sebelum kita nak tengok video-video uh, video berkaitan dengan pandangan murid tentang topik kita pada hari ini, ustaz, apa okay. kata? Uh, sebab mereka tengah uh, nak setting dulu, ustaz, eh. Okay. Baik. Kita nak berkenalan dulu dengan murid kita pada hari ini. Ah, mana murid kita? Mana Masuk ni, dalam man. kelas. Mana mai? Mana, mana mana? Boleh, boleh. Masuk dalam kelas. Ha. <laughs> ah, okey. Dah ada dah, Ustaz. Alhamdulillah. Baik. Ah, apa kata kita berkenalan terlebih dahulu dengan mereka, boleh Ustaz? Boleh, boleh. Yang pertama sekali kita nak berkenalan dengan Alif Soufi. Sila Alif. Ana ah, Alif ni. Ah, Alif. boleh kenalkan diri. Okey, onkan mikrofon. Ah uh, on cam mic. Okey tak apa. Kita bersama dengan yang kedua, Muhammad Arif. Ah uh, dah bersedia ke belum Muhammad Arif? Muhammad Afif. Ah uh, boleh kenalkan An diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Salam sejahtera. Ah uh, nama saya Muhammad Afif Daus bin Abdul Hamid. -hmm. Uh -huh. Okey, dan seterusnya kita nak bersama lagi. Siapa lagi Ustaz? Okay, kita, kita, nak bersama kita... dengan Nur Aina. Nur Izzati boleh? Mana? Uh -huh ataupun Nurin Izzati. Ha, silakan. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, salam, salam sejahtera. nama saya Nurin Izzati binti Muhammad Isyam. Mm -hmm. Baik. kita nak bersama juga dengan siapa lagi Ustaz? Bahiyah. Ada Bahiyah? Okey, hmm. okay, silakan Bahiyah. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, nama saya Nur Bahia binti Mat Sazali. Okey, Izati ada? Ha, silakan Izati. Okey, Izati. Alright. Izati sudah. Izati dah. Ha, ha, siapa lagi Izati? Nur Aina Shahira belum? Aina Shahira. Ha, ya. Yeah. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya okay. Nuraina Syahira binti Rosti. Alright, terima kasih. Lagi Ustaz, siapa Fakihah. lagi? Fakihah, Fakihah Isa. Silakan. Alright. Fakihah. Assalamualaikum ah. warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fakihah binti Mak Okey, baik. Ha, ah, semua kita dah kenalkan Ustaz. Ya. Eh? Yeah. Ha, ah, baik, dan kita nak ucapkan selamat datang kepada murid-murid kita dalam kelas kita pada hari ini, Pendidikan Al-Quran dan al sunnah Ha, ah, nama orang ni Ustaz? Dia ni dapat A ke dapat B Ustaz? Alhamdulillah yang terbaik hari itu peksa sebelum mm -hmm. PKP enam orang yang dapat semua dapat A solid. Ah salah bocor ustaz. Ah ha, tak Hadiah, eh? tak ada bocor. Kita integriti insya-Allah. Betul eh? Hmm. Okey baik ustaz. Lepas ni kita uh, nak belajar lagi ustaz okay. uh, tentang uh, subjek kita meningkat Al-Quran dan As-Sunnah. Uh, tapi sebelum tu ustaz berkata kita berehat dulu seketika. Boleh. Okey para penonton murid-murid jangan ke mana-mana selepas ini kita akan belajar berkaitan dengan Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu. Beres ketika kembali selepas ini. Pada pendapat saya, mata pelajaran pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah sangatlah menarik dan bermanfaat untuk para pelajar. Dalam mata pelajaran ini, saya menyukai pelajaran 13 Al-Quran sebagai Mujizah dan wahyu. Saya menyukainya kerana saya dapat menghayati pengorbanan para sahabat dan salafus salih dalam memartabatkan Al-Quranul Karim agar dapat menjadi pedoman dalam hidup kita sehingga hari ini. Dan akhir kalam saya doakan semoga semua channel SPM berjaya dalam SPM dan mendapat A+ dalam Quran dan As-Sunnah. Pada pandangan saya, subjek pendidikan Al-Quran dan Al-Sunnah ini adalah subjek yang menarik dan amat penting dalam kehidupan seharian kita. Dalam subjek ini terdapat bidang ulum Al-Quran yang mana saya didedahkan dengan bagaimana Al-Quran diturunkan, dibukukan serta dikumpulkan dan saya dapat mengetahui bagaimana ulama-ulama terdahulu menggunakan kaedah untuk mentafsir Al-Quran. Saya merupakan calon SPM yang mengambil mata pelajaran Al-Quran dan Sunnah yang terdapat di dalamnya pelbagai jenis bidang termasuk bidang ulum Al-Quran. Melalui bidang tersebut, saya dapat mempelajarinya dengan lebih mendalam dan saya juga dapat memahami sejarah penulisan Al-Quran dengan lebih jelas kesannya saya dapat membaca Al-Quran dengan baris dan makhraj yang betul. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah bersama dengan Ustaz Nazam. Okey, Zaid. Ah, subjek kita cukup menarik pada hari ini. Topik Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu. Mungkin sebelum kita mulakan kelas ni ustaz, uh, mungkin ustaz boleh cerita secara gambaran uh, umum terlebih dahulu. Apakah itu berkaitan dengan mukjizat dan wahyu ni apa ni ustaz? Uh, sebab kita Al-Quran tu kita tahu sebagai mukjizat dan wahyu ustaz. Silakan. Okey, terima kasih Aiman. Sebenarnya Quran merupakan mukjizat yang terbesar per Rasulullah SAW. alaihi mm -hmm. Maksud dia berperanan sebagai menyokong dakwah Rasulullah mm -hmm. dan sebenarnya setiap nabi dan rasul ada munizat yang diberikan Allah kepada mereka untuk memudahkan sesi atau memudahkan dakwah kepada kaum masing-masing. Mm -hmm. Jadi pada hari ini kita akan fokus kepada uh, apakah dia sebenarnya berkaitan dengan Quran ini kepada kita semua dan akhirnya kita belajar, kita amalkan dalam kita bagaimana ini berfungsi dalam kehidupan kita sehari-harian. Hmm. Ha, insyaallah kita kalau kita sebutkan uh, mu'jizat dan wahyu ini... sebagai pengukuh uh, kenabian uh, seorang nabi itulah, ustaz eh okey baik kita nak tanya murid-murid kita adakah anda dah bersedia dah untuk mengikuti kelas kita pada hari ini uh, kalau okey tunjuk good sikit ah uh, macam ni okey eh <laughs> muka tu kena semangatlah sikit petang-petang ni kan <laughs> okey baik ustaz uh, jadi tanpa melengahkan masa lagi ustaz dipersilakan untuk mulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek pendidikan al-Quran dan as-Sunnah. Silakan Ustaz. Okay. terima kasih banyak Aiman. Okay. Insya-Allah anak-anak sekalian yang di rumah dan bersama kita pada hari ini, kita akan kaji tajuk yang ke-13 iaitu Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu. Tetapi Aiman, sebelum tu, kita kena tahu apakah dia format yang terbaru KSSM sebab kita sekarang ni tahun pertama KSSM. Hmm. Tahun lepas KBSM. Jadi tahun ni berubah format dia. Jadi kita kena biasakan dengan format yang baru Mudah-mudahan anak-anak ini berjaya dengan cemerlang bila kita dah study ikut format baru dan sebagainya. Okay. Jadi kita tengok kat depan seterusnya ialah bagaimana format ini. Okey, untuk PQS ni ada dua bahagian okay. ataupun dua kertas iaitu kertas satu dan kertas dua yang kita bincangkan sekarang kertas yang pertama. Mm -hmm. Dalam kertas pertama ini Aiman yeah. ada dua bahagian iaitu mm -hmm. bahagian A dan bahagian B. Dalam bahagian A ni ada soalan objektif pelbagai bentuk nama dia. Dah tak adalah A, B, C, D, dah tak ada sekarang ni Aman. Yang adalah OPB. O, P, B. Dalam OBT ada beberapa bentuk, contohnya istifat kosong, macam itulah. Okey, yang kedua, bahagian B pula, ujian bahagian ini subjektif, iaitu ada soalan terhad dan respon yang terbuka. Okey, bilangan soalan, bahagian A 20, bahagian B ialah empat soalan, wajib semua jawab, tidak ada, tidak wajib jawab semua sekali markah dia. Okey, bahagian A 20 markah, bahagian B 80 markah bersama 100 markah. Tetapi wajaran dia SPM untuk bertulis ini ialah 80%. Okey, masa dia 2 jam 30 minit. Itu yang pelajar akan jumpa dalam uh, sesi ataupun kertas yang bertulis pada bulan Mac 2022 nanti eksenya. Okey. Hmm. Dan kertas kedua ialah bahagian PLBS iaitu bacaan ayat al-Quran 40 markah, hafazan yasin dan sejadah 60 markah. Bersamaan 100 markah. Dan wajaran ialah 20% daripada markah keseluruhan. 80% tambah 20% best bersama 100 markah. Itulah dia markah yang akan digredkan dalam keputusan SPM nanti pada tahun 2022. Hmm, itu banyak kertas dua ni. Hmm. Ya. Kata tu ni hafalan kan Ustaz? Hafalan. Hmm. Iaitu surah sejadah dan biasa sebenarnya. Surah Yasin dah biasa. Tetapi pelajar kena lancarkan. Dan Ustaz nak pesan pada semua calon. Sekarang ni kat rumah. Sekarang ni tolong lancarkan. Baca banyak kali. Supaya bila guru buat ujian tu. Tiada kesalahan makhraj. Tajwid. Sebab itu markah dalam SPM. Maknanya kalau kita lancar Iman. Confirm kat situ 20% tu. Dapat 18%. Dapat oh. 17%. Dah dalam tangan untuk SPM sebenar. Jadi tolonglah cuti ini usahakan masing-masing melancarkan dan juga tilawah Quran. Bila kita banyak baca Quran, kita akan lancar. Bila lancar tajwid kena tengok, makhraj kena tengok, insya-Allah membantu kita dapat A dalam SPM. Okey, insya-Allah. Biasa kertas dua ni kira bonuslah ustaz kan? Sebenarnya bonus hmm, sebab Yasin baca selalu ya, kan sejadah kita baca ya. hari Jumaat kan ustaz? Okay. tetapi uh -huh. ada juga yang kurang. Oh. Kerana dia kurang uh, memarasah, kurang mur mur murajaah dan sebagainya mm -hmm. kan. Jadi tolong kat rumah ni, banyak masa Aiman PKP ni kan. Jadi banyak kalangan anak-anak uh, baca supaya dapat lancar dan sebagainya. Baik. Okey, seterusnya ialah, ini Aiman, bidang yang kita akan belajar dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Mm -hmm. Ada berapa bidang ni Aiman? Ada apa, agak-agak? Agak? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sah. Tepat sekali. Mm -hmm. Yang pertama kita ada pengajian Al-Quran. Al Bawah dia, ada pengajian hadis. Okay. Kemudian ada ulum Al-Quran. Apa lagi, yang main? Ulum al hadis. Ya, setelah Aqidah Akidah Islamiah. Dan? Dan akhlak Islamiah. Ya. Mm -hmm. Untuk SPM, KBSM, semua bidang ini akan keluar dalam periksa. Oh. Jadi, tidak ada yang dipinggirkan ataupun tak belajar, tak ada. Semua akan masuk. Jadi, pelajar ni kena menguasai konteks form 4 dan form 5 untuk pendidikan Al-Quran Sunnah. Inilah bidang-bidang mm -hmm. yang kita Pelajari. Pecah kepada enam pula Ustaz. Eh? Ya. Wow. Pecah, pecah enam. Dan kita hari ini ulang kaji ialah. Bidang Ulum Al-Quran. Okey. Okay. Okay. Ulum Quran ni apa ni Ustaz? Tajuk kita. Hmm. Ulum Al-Quran. Iaitu. Satu gagasan ilmu ni. Yang berkaji berkaitan Al-Quran. Uh -huh. Penurunan. Pengumpulan. Oh. Bagaimana ditulis dan sebagainya. Hinggalah kita dapat pada hari ini. Dalam keadaan musah yang cantik uh -huh. kan. Tetapi proses itu sangat panjang siapa yang kumpulkan yeah. siapa yang tulis saya yeah. lah, di sini hmm. kita belajar iman okay. okay. jadi bidang kita bidang ulum al-Quran pelajaran 13 al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu dan standard kandungan dalam KSSM ialah memahami konsep al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu dengan menjadikannya panduan dalam kehidupan jadi hmm. alhamdulillah kita belajar ulum Quran kita dalam kehidupan kita dengan dipunyai sejarah dia tajwidnya bacaannya semua kita amalkan daripada kita mudah-mudahan bertambah iman kepada Allah SWT dan kita mengamalkan segala perintah Allah mm -hmm. dan larangan Allah taala. Itu kita kesan Ustaz? Eh? Ya, oh. sangat mendalam dan sangat orang kata terkesan kepada kita semua. Insya-Allah. Okey. Oh, okay. Okay. Seterusnya, bila kita sebagai cikgu iman, mm -hmm. okay, dan juga rakan-rakan guru di rumah sana bila dapat satu tajuk, kita kena buat pemetaan. Pemetaan tajuk tersebut Maksud apa? Tajuk dan kita rungkaikan apakah uh -huh. yang kita akan ajar kepada pelajar. So dekat sini yang pertama, kita perlu mengajar pengertian Al-Quran sebagai mujizat dan wahyu. So Alright. pelajar kena tahu pengertian. Yang kedua, sejarah pengumpulan Al-Quran. Uh -huh. Zaman Rasulullah SAW sampailah zaman Bani Umayyah. Okay, kita akan belajar. Kemudian, Nombor tiga, keistimewaan Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu berbanding kitab-kitab samawi yang lain berserta dalil. Mm -hmm. Okey, so apa beza kita dengan kitab yang sebelum ni? Yeah. Okey, Taurat, Injil, Zabur kan? Okey, apa perbezaan dia? Kita akan tengok. Kemudian yang keempat, okey, kepentingan Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu dalam kehidupan. Okey, apa yang kita dapat daripada mukjizat ini? Kehidupan sekarang ni kan? Okey, nombor lima, usaha-usaha dan tindakan untuk menjadikan al-Quran sebagai panduan utama dalam kehidupan. Okey, sebagai individu, kita kena buat apa? Kita mm -hmm. kena mungkin tadabbur al-Quran, yeah. kena baca al Quran, mm -hmm. pergi kelas ngaji dan sebagainya untuk kita mendalami lagi. Okey, kemudian dalam masyarakat, mungkin kita akan usahakan macam mana dekat surau, dekat majlis dan sebagainya kan? Dan juga dalam mungkin dalam bidang pendidikan kita, Memperkas pendidikan dengan menerapkan ulum Quran ini. Okey. Kemudian yang keenam Menyelesaikan masalah isu semasa Itu yang terkini lah Aiman uh -huh. Mesti ada soalan kebat oh. Kemahiran berfikir aras tinggi, tinggi. Mesti uh -huh. ada Setiap soalan besar tadi itu Ada empat soalan besar Satu soalan kebat Jadi pelajar kena kuasai Empat-empat bidang ataupun empat soalan ini untuk dapatkan enam per enam markah. Itu kira pandangan pelajar lah kan? Yes. skate hmm. sebenarnya apa juga analogi Aiman, uh -huh. yang penting kena dengan soalan dapat markah. Yang oh. penting sesuai dengan soalan yang diberikan. Okey, okay, okay saya... Aiman faham tak setakat ini? Okey. Saya tengok ustaz uh, ya. keenam-enam perkara ni uh, menyebabkan kita memberi kesan kepada kita ustaz eh. Betul. Yang mana kita ni siap-siap dah Al-Quran dok ada, siap ada dalam telefon ni ustaz. Betul. Uh, tapi betapa susahnya uh, para sahabat dan tabi'in uh, pada waktu dulu mereka mengumpulkan Al-Quran Ustaz. eh. Betul. Okey, eh, itu benda tu yang kita nak kesan kepada diri kita ustaz. Insya-Allah iman. Hmm, insya Jadi Allah. kita baca Al-Quran. Betul ustaz. Itu okay. paling penting. Seterusnya Okey, eh? pengertian al-Quran. Mm -hmm. Okey, dari segi istilah, apa dia? Ustaz minta tolonglah kepada anak murid Ustaz yang pandai pandai ni, tolong bacakan <laughs> boleh bacakan? Ustaz rasa macam seorang je kat ha, sini saya kan. Saya saya. Kan? Okay, silakan. Siapa tu? Siapa tu? Silakan. Ha, okay, saya Alif Alif. alif. Okey, pengertian al-Quran kalam Allah yang bermujizat diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab melalui malaikat jibril diriwayatkan secara mutawatir membacanya ibadah dimulai surah al-fatihah diakhiri surah annas okey terima kasih kepada alif okey okey uh, anak-anak sekalian yang di rumah okey yang sedang menonton sekalian dalam pengertian al-quran ini mm -hmm. ibu dia apa ibunya yeah. kalamullah yang bermukjizat itu poin utama poin utama ibu yeah. dia kalau dalam periksa tidak ada kalamullah ini dapatlah satu per dua. Oh. Jadi ibu dia kalam Allah ditambah dengan tiga isi penting paling kurang seperti diturunkan kepada Muhammad SAW. Satu, okay. dalam bahasa Arab dua, okay. melalui Malaikat Jibril Alaihi Tiga, paling kurang tiga. Aha. Dapatlah dua per dua. Oh, ha, itu dah full tu. lah tu. Ya, yeah, full okay. lah tu. Jadi usah harapkan anak di rumah tolong hafal pengertian istilah dalam setiap bidang ulum Quran ini mm -hmm. dan juga enam bidang yang lain ha, contoh itu. itu di antara satu soalan yang mungkin keluar dalam periksa soalan famous ah yes okay. pengertian mesti ada iman mm -hmm. okey sambung seterusnya alif Silakan, alif okey yang kedua pengertian mukjizat istilah perkara luar biasa yang menyalahi adat kebiasaan manusia ...dianugerahkan kepada Rasulnya... ...sebagai bukti akan kebenaran risalah mereka... ...kepada manusia. Okey, terima kasih kepada Alif. Okey, eh? sama juga pengertian mucizat ini, Aiman. Eh? Yeah. Ibu dia ialah perkara luar biasa. Perkara luar biasa? Ya. Yeah. Itu poin utama lah, Sat. Poin utama. Tak ada itu, Aiman. Satu per dua. Macam Aiman tak baca buku. Mm -hmm. Logik -logi akal je kan. Mm -hmm. Dapatlah satu per dua. Sebab oh. ada juga iras. Tetapi bukan exactly. Kita mm -hmm. nak, kalau boleh sama yang kita belajar dalam kelas. Okey. Ha gitu. Okey, yang seterusnya ialah pengertian wahyu, istilah kalamullah yang diturunkan kepada seseorang utusan yang terpilih melalui perantaraan atau tersembunyi sebagai ajaran agama dengan cara yang khusus. Mm -hmm. Jadi wahyu ni biasanya ada dua jenis ya iman. Apa dia wahyu kan Iman. Mm -hmm. Yang pertama ialah al-Quran dan okay. kedua hadis. Oh. So ini kalau Quran itu melalui malaikat Jibril alaihi yeah. salam. Kalau hadis mungkin terus kepada Rasulullah SAW... melalui mimpi, ilham dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi inilah dia isi perkara penting yang pelajar kena kuasai okay. untuk bahagian pengertian. Mm -hmm. Ha nampak ah eh, Ehman? Ya. Yeah. Okey, anak-anak ustaz pun layak harapnya nampak clear apa yang penting yang perlu kita hafal. Okey, seterusnya ialah pengertian wahyu dari segi bahasa. Tadi terus pada istilah ini bahasa istilah. dulu. Iaitu bahasa. Okey, siapa nak baca? Ada tak anak-anak ustaz yang nak baca? Okey, silakan. Aha, Nurin. Nurin nak cuba ke? Silakan. Ah, ha, silakan. Ah, ha, boleh. Ah, ha, buka mikrofon tu. Um, Alright, Bahia. Uh, pengertian pengertian wahyu ya. menurut bahasa menurut mana Khalil Al-Qathani wahyu masdar dari perkataan waha Alright, seterusnya Dan uh, seterusnya Wahyu menunjukkan dua pengertian dasar iaitu tersembunyi dan cepat. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey, terima kasih. Okey, jadi dari segi pengertian juga Aiman, pengertian wahyu dari segi bahasa meliputi juga selain daripada yang atas tu ialah pertama ilham semua jadi bagi manusia. Contoh yang kita baca dalam kelas ialah ibu Nabi Musa menyusukan Nabi Musa. Ya. Itu ilham peribadi maksud dia memang dia dapat memang itu anak dia. Hmm. Dia tahu dan baby itu pun tahu itu mak dia disusukan. Tapi itu berlaku kepada nabi kita. Hmm. Ha, yang kedua, naluri pada binatang. Contoh lebah buat sarang di pokok, di bangunan, hmm. itu semua ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya isyarat pantas atau isyarat cepat melalui rebusan kepada seorang. Ini khusus kepada Nabi Zakaria, oh. sebab tu baginda sedang berzikir kan di mihrab dia mendapat arahan terus berdakwah kepada kaum dia. Ha, itu mm -hmm. contoh bagi nombor tiga. Nombor empat, bisikan godaan dan tipu daya syaitan. Biasalah syaitan akan mengasuk kita untuk melupa dan sebagainya kan. Lambat solatnya dan sebagainya, malas itu semua syaitan. Kemudian nombor lima, perintah Allah Ta'ala kepada para malaikat. Oh, Okey. Okay, itu dari segi bahasa secara umum. Apakah dia wahyu yang boleh kita uh, orang kata berikan maksud dan sebagainya. lah. Mm -hmm. Okey, baik. Seterusnya. Yeah. Sejarah Al-Quran yang kita akan belajar Pertama sejarah pengumpulan Al-Quran zaman Nabi Muhammad sallallahu mm alaihi wasallam. Ana murid ustaz siapa boleh bantu baca? Silakan. Okey, siapa nak cuba? Silakan. Hey, ustaz. Alright, Nurin, Izati. Hey. Um, sejarah pengumpulan Al-Quran zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Pengumuman pada zaman ini terbahagi kepada dua bentuk iaitu secara hafazan dan penulisan. Mm -hmm. Yang kedua, sahabat okay. menulis Al-Quran pada batu, kulit binatang, pelepah tamar, pulang binatang dan kayu. Yang ketiga, Rasulullah SAW melantik penulis wahyu iaitu Khalifah al rashidin Ubay bin Ka'af, Zaid bin Sabit dan Mu'awiyah bin Abi Sufyan. Okey terima kasih oh, banyak, okay. banyak. Jadi untuk bahagian setiap zaman ni mesti hafal paling kurang dua fakta iman. Oh. Okey, dua fakta mesti ingat dekat kepala. Wajib hmm. ingat hmm. sebab dia katanya uh, mungkin jelaskan dua sejarah, sejarah pengumpulan ha, al-Quran pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Kemudian nombor dua. sejarah pengumpulan al-Quran zaman Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Yes, yang pertama banyak peperangan telah berlaku seperti peperangan Yamama mm -hmm. yang berlaku pada 12 Hijrah telah mengorbankan 70 orang hafiz Al-Quran. Allah. Okey, nama dia peperangan apa kat sini? Memerangi orang kafir Quraisy dan orang kafir dan sebagainya. Mm -hmm. Peperangan Ridah nama dia. Oh. Sebanyak so, peperangan Ridah berlaku, yang paling glamour peperangan Yamama sebab 70 orang hafiz mati syahid di situ. Allah. Jadi nombor dua, Sina Omar radhiyallahu anhu mencadangkan kepada Sina Abu Bakar radhiyallahu anhu agar Al-Quran dibukukan mm. kerana takut Al-Quran hilang bersama syahidnya para hafiz al-Quran. Okey. Okay. Yang ketiga, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu melantik Zaid bin Sabit untuk mengumpulkan al-Quran. Ha, kenapa? Z Sayyidina Zaid ni lah seorang yang pertama sekali banyak menghafal al-Quran. Mm -hmm. Jadi kita pilih dia Okey, yang tahu banyak sejarah Quran dan sebagainya. Jadi itulah peranan Zaid bin Sabit dalam buku al Quran ni. Ha, itu di antara dua uh, peringkat zaman Nabi Muhammad SAW dan juga zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. So dua isi dua isi Aiman kena ingat supaya bila periksa Alright. insya-Allah dapat jawab dengan tepat pada pada isi di setiap zaman tersebut. Mm -hmm. Ini baru dua Aiman. Baik. Okey maknanya itu yang paling penting Ustaz eh. dalam yeah. kita nak mengetahui macam mana cara nak jawab soalan ini yeah. kita kena tahu setiap zaman itu uh, dua poin penting Ustaz eh. yeah. uh, dalam uh, kita melihat sejarah pengumpulan Al-Quran pada zaman uh, Nabi SAW uh, Saidina Abu Bakar dan sebagainya baik yeah. Ustaz kita nak sambung lagi selepas ini Ustaz boleh boleh kita boleh. berehat seketika para okay. penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini Road to Success SPM 2021 kembali selepas ini KPM. Alright, kembali dalam Road to success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Ustaz Nazam. Okey Ustaz, hari ini kita bicara tentang Al-Quran sebagai mukjizat dan wahyu. Dan uh, menariknya perbincangan kita sekarang ini adalah berkaitan dengan uh, sejarah pengumpulan Al-Quran pada zaman uh, Sayyidina Uthman, Ustaz eh? Betul, Boleh betul, kita betul. teruskan Ustaz? Boleh. Okay, sila. Terima kasih Aiman. Anak-anak sekarang sambung uh, terus-terusnya ialah yang ketiga ialah sejarah pengumpulan Al-Quran zaman Sayyidina Osman radhiyallahu anhu. Isi yang pertama, Sayyidina Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu anhu sewaktu dalam perjalanan menakluk Azerbaijan dan Armenia telah mendengar perselisihan dalam bacaan Aiman. Kenapa? Pada masa itu Islam makin tersebar dengan luas, ramai orang ajami. Apa dia ajami, Aiman? orang yang bukan bangsa Arab. Tepat sekali. macam kita lah. Kita ni bukan orang Arab. Tapi boleh bercakap dengan baik sebab kita belajar dan sebagainya kan? InsyaAllah teruskan. Okay, nombor dua. Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu terus mewujudkan sebuah jatuh kuasa untuk menyalin Al-Quran dalam bahasa Quraisy dan memperbanyakkan mushaf. Ketuanya ialah Zaid bin Sabit mm -hmm. iaitu sebagai ketua dibantu oleh Abdullah Az-Zubair dan Said bin Al-As. Inilah dia orang kata penyumbang utama sejarah Al-Quran dan pembukuan dia. Masuk dia sekarang, sampai sekarang kita baca, Alhamdulillah bayangkan satu huruf kita baca 10 kebaikan kita dapat mm -hmm. dan mereka ni lagi banyak pahala. Yuh, Alhamdulillah. Sebab Alhamdulillah. itulah kadang-kadang kita tahu mereka ni al mubashiru Nabil Jannah. Apa dia mm. maksud dia? Maknanya yang menyebarkan Zat, eh? Orang yang terus masuk dalam syurga. Kenapa? Oh. Kehebatan dia dalam buku Al-Quran sebut... ...memudahkan kita hari ini untuk membaca Al-Quran. So, Aiman, dua isi kena hafal. Baik. Kena ingat. Ha, gitu. Okey, nombor empat. Sejarah pengumpulan Al-Quran zaman Bani Umayyah. Yang uh -huh. pertama, Khalifah Abdul Malik bin Marwan... ...menjadikan bahasa Arab sebagai bahasa rasmi kerajaan. So nombor dua, kesannya Al-Quran diberikan... ...penambahan titik dan pembaruan tulisan... Yang lebih cantik dan rapi. Dia itu, perkemaskan balik Ustaz eh? Yes, lagi cantik, lagi mudah untuk kita ni untuk baca. Sebab kita bukan orang Arab, tak mm -hmm. tahu baris tu kadang titik, batasa, tak tahu. Mm -hmm. Tapi orang Arab memang dia tahu sebab dia memang kuat ingatan dia. Oh. Aa, baik jadi Ustaz. yang kelima ni Ustaz lah. anak murid Ustaz siapa okay. boleh tolong bacakan? Saya Ustaz, saya nak baca. Okay, silakan silakan Afir. silakan. Okay, yang kelima Sejarah pengumpulan Al-Quran zaman Bani Abbasiyah. Yang pertama, proses penyempurnaan Al-Quran bertambah baik. Yang kedua, penambahan baris untuk memudahkan pembacaan huruf, konsonan dan vokal yang diasaskan oleh Abu Aswad Adwali radhiyallahu an. Okey, terima kasih banyak. Jadi, uh -huh. bila kita kata Abu Aswad Adwali ni lah dia lah orang kata pengasas nahwu bahasa Arab. Oh. Ah, ha, depan, bari bawah dan sebagainya itu, dia lah mengasaskan dia, memudahkan kita hari ini jumpa tanda tanda wakaf dan sebagainya kan di, di asas asaskan oleh Abu Aswad Ad-Duali. Makin so, cantik Ustaz so, eh. Masih cantik, hmm. masih boleh dibaca. Mudah-mudahan kita akan terus membaca Al-Quran Aiman. Okey okay, eh. So tiga zaman ini sebagaimana sebutkan mesti hafal dua fakta inilah yang perlu kita ingat untuk mudahkan kita ulang kaji dan kita jawab periksa kalau keluar dalam peperiksaan Aiman. Okey. Okay. Seterusnya Ustaz? Uh Seterusnya -huh. ialah uh, kepentingan Al-Quran sebagai mujizat dan wahyu dalam kehidupan. Okey, siapa nak tolong baca? Ah, kita hidupkan suasana petang kita. Saya Ustaz. Siapa Baik. tu? Siapa tu? Assalamualaikum. Okey, sila Fakiha baca kuat-kuat. Insya-Allah semua dengar. Kepentingan Al-Quran sebagai mujizat dan wahyu dalam kehidupan. Yang pertama, menjamin kehidupan yang selamat dunia dan akhirat. Yang kedua, kandungan Al-Quran sesuai digunakan sepanjang masa dan tempat. Okey, seterusnya, sambung. Keistimewaan. Keistimewaan Al-Quran Keistimewaan Al-Quran berbanding kitab samawi yang lain. Yang pertama, dijamin kekal dan dijaga oleh Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, Al-Quran tidak dapat ditandingi oleh semua pencabarnya. Okey, Tania, bacaan yang jelas. Betul tak, Iman? Betul, Ustaz. Kan? Clear. Alhamdulillah, hmm. semua faham. Okey, tengok yang pertama. Kepentingan Al-Quran sebagai mukjizat. Okey, bila kita baca Quran, kita tadabur Quran, kita faham Quran, maka kehidupan kita selamat dunia dan akhirat. akhirat. Okey, nombor dua al Quran daripada dulu Aiman sampai uh -huh. sekarang boleh digunakan dan ya. sampai hari kiamat Quran itu akan terjaga. Yes. Okey. Keistimewaan dia iaitu pertama kekal hingga hari kiamat. Apa Allah Taala kata? Inna nahnu nazzalna zikra hmm. wa inna lahu laha fizzun. Laha fizzun. akan terjaga melalui lidah-lidah para hafiz Al-Quran. Walaupun ada yang cuba untuk merosakkan, tetap yeah. dijaga, Ustaz. Allah Ta'ala yang jaga. Hmm. Jadi, kita teruslah menghafal Quran. Mudah-mudahan akan jaga dalam diri kita. Dan Allah akan tolong kita juga untuk mempertahankan Quran tersebut. Okay. Kemudian, Al-Quran tidak akan dapat ditandingi oleh siapa pun, Aiman. Tak ada. Mm -hmm. Pakar bahasa pun tak boleh sebab apa? Itu bahasa Allah Subhanahu Wa Taala yang tinggi bahasa dia, cantik bahasa dia, nahu dia, tiada tandingan sesiapa pun. Itulah dia mukjizat al-Quran yang terbesar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya okay. usaha dan tindakan untuk menjadikan al-Quran sebagai panduan utama dalam kehidupan. Okey, bila kita dah belajar, dah faham, dah baca Quran, apa usaha kita untuk menjadikan al-Quran ini sebagai panduan kita, rujukan kita. Ada masalah rujuk kepada Quran supaya kita dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, individu. Siapa boleh bacakan individu? Right. Siapa? Saya, saya. Okey, silakan, silakan. Individu. Satu, mentadabur ayat Al-Quran. Dua, berpegang pada Al-Quran dalam semua aspek hidup. Okey, masyarakat? Masyarakat. Satu, menganjurkan program berkaitan Al-Quran. Dua, mengajar anak-anak dari kecil membaca Al-Quran. Negara? Negara. Hmm negara satu usaha memahamkan al-Quran kepada masyarakat misalnya zakim dua memperkasakan pengajian al-Quran dalam pendidikan okey terima kasih banyak-banyak anak murid ustaz okey jadi pertama individu apa yang kita kena buat Aiman mm -hmm. kita hendaklah Tadabur kita kena ada tafsir Quran dekat rumah baca satu ayat baca maksud dia mm -hmm. jadi kita boleh tahu segala perintah Allah dan cuba amalkan dalam kehidupan kita bukan hanya baca saja yeah. okey yang kedua berpegang kepada Quran dalam semua aspek. Nak hmm. makan, nak berjalan, nak berpakaian, ikut kepada apa yang telah pun disarankan oleh Allah Ta'ala dan juga Rasulullah SAW. Okey, masyarakat mengajarkan program. Okey, walaupun sekarang PKP tetapi kita tahu adanya program membaca Quran secara online. Dalam di peringkat sekolah, di peringkat mungkin komuniti uh, dan sebagainya. Kalau tiada PKP, mungkin pada waktu petang hari Jumaat, wanita-wanita ni ada kelas fardu'ainya, yeah mungkin kelas kelas fakuh uh, tafakur fi maghrib dan sebagainya kan teruskan insyaallah untuk kita memartabatkan al-Quran seterusnya negara nombor dua, memperkasakan pengajian Quran dalam pendidikan sekarang ni kita belajar al-Quran dan sunnah dalam KSSM untuk 2021 ni ya. jadi inilah di antara usaha kerajaan untuk mendekatkan al-Quran kepada kita semua Terutamanya anak-anak murid lah yang belajar, kemudian dia akan praktikkan dalam kehidupan sehari-harian. Inilah dia usaha-usaha kita yang perlu kita teruskan daripada individu, masyarakat dan negara untuk mempertabatkan Al-Quran menjadi panduan kita dalam kehidupan seharian. Maknanya mm -hmm. Al-Quran ni Ustaz, dia yeah. macam uh, map Ustaz eh. Betul. Ha, macam kalau kita nak pergi ke mana-mana, Ustaz, kalau tak ada map ni rasanya sesat juga nak datang ke sini, Ustaz. Betul. Ha, kalau jadi... zaman dulu uh -huh. Iman naik unta boleh tengok bintang. Oh, ha, ha. Tapi sekarang kita kena tengok Al-Quran oh. supaya tepat ke mana kita nak pergi. Betul. Okay, melalui apa dan sebagainya, rujuklah Quran, kita akan selamat dunia dan akhirnya hmm, maksud inilah dia peranan kita sebagai seorang manusia Betul. ada tugasnya usaha sebagai individu masyarakat dan juga negara supaya apa al-Quran itu sentiasa ...mendampingi kita Ustaz. Betul. Dan akan memberi syafaat di akhirat kelak. Ustaz. Alhamdulillah. Kan? InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Baik Ustaz. Okay. Boleh kita teruskan lagi Ustaz? Terima kasih Aiman. Seterusnya ialah... ...mari kita uji minda soalan format KSSM. Oh yang, ini baru Ustaz. Yang terbaru. Okay. Dia tak sama dengan tahun lepas. Jadi hmm. tahun ini semuanya baru. Dia susah lagi ke macam mana Ustaz? Uh, sebenarnya tak susah. <laughs> Cuma Aiman kena baca buku. Yeah. Sebab kalau Aiman baca... ...Halfan, tak ada apa yang susah. Oh. Untuk anak-anak kat rumah dan sebagainya, semua calon eh. Yang penting kita kuasai uh -huh. tajuk kita, bidang kita dengan baik. Apa juga soalan dia akan keluar dan dia dapat jawablah. Hmm. Soalan susah tak susah, tak ada masalah sebenarnya. Hmm. Tapi senjata tu ada. Tapi apa kalau sahabat? tak baca, tak hafal, hmm. tak tahu susah lain main. Apa kata okay. kita try murid-murid kita, kita dia try. Dia cantik. jawab. <laughs> Okey Iman. Okey. Okay. Ini satu contoh soalan format baru. Soalan satu hingga dua ni contoh eh. Ya. Macam ni bentuk periksa dia. Okey, berdasarkan pilihan jawapan di atas, tulis jawapan yang sesuai dengan pernyataan berikut. Masuk dia, ni dua markah saja Iman macam ni lah SPM. Uh -huh. Tetapi di uh, dalam SPM sebenar empat markah. Contoh oh. ni oh. semua dualah. Tapi diberikan pilihan. Jadi kita boleh ingat balik semula lah. Kita pernah baca kan? Jadi kita boleh tahu, kita boleh agaklah mudah dengan panduan yang diberikan. Pertama, Al-Quran kedua mukjizat ketika wahyu ya. itu pilihan jawapan okey soalan pertama ustaz nak tanyalah siapa okay. yang nak jawab ha siapa nak jawab silakan Ada yang nak jawab soalan pertama siapa dia okey bahiyah ke siapa yang soalan pertama ha. jawab ke siapa dia okey ustaz bacakan soalan dulu eh kan? okey ustaz bacakan soalan dulu a ha, soalannya kalamullah yang diturunkan kepada seseorang utusan yang terpilih Melalui perantaran atau tersembunyi sebagai ajaran agama dengan cara yang khusus. Okey Zati, apa jawapannya di antara tiga tu agak-agaknya? Uh, jawapannya wahyu Ustaz. Jawapannya wahyu. Hmm. Okey Eman, kita lock dulu eh. Kita jawapannya lock dulu. Jawapannya wahyu. Betul. Nanti kita akan tahu jawapannya betul Baik. atau salah. Uh -huh. Okey, nombor dua pula. Nombor dua, siapa nak jawab nombor dua? Okay, silakan. Siapa nak jawab? Siapa Ayu, tu? Okey, Ustaz bacakan soalan. Perkara luar biasa yang menyalahi adat kebiasaan manusia diandugerahkan kepada Rasulnya sebagai bukti akan kebenaran risalah mereka kepada manusia. Okey, okay. apa jawapannya? Silakan. Silakan. Nuraina. Jawapannya mukjizat. Mukjizat. Okey, okay. kita okay. okay. tengok jawapannya Iman. Okay, kita tengok, Ustaz. Yang pertama dah. ialah Wahyu. All betul right. tak Aiman? Betul Ustaz. Betul. Yang kedua. Mujizat. Betul mujizat. tak? Alhamdulillah. Dua per dua Aiman. Dua per dua Ustaz. Dah dapat markah kat situ. Maksudnya jawapan dah ada. Jawapan dah ada. Tinggal kita nak masukkan betul-betul Ustaz. -betul ya. okay. So inti dia. Aiman kena baca. Hmm. Ananda kat rumah kena hafal. Oh, okay. Hafal sekali. Ingat sahabat bila. InsyaAllah. Dia sama je sebenarnya kan jawapan dia. Mm -hmm. Okey. Bentuk yang kedua Aiman. Soalan tiga hingga empat. Isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Ini agak mencabar Iman. Ya. Dan juga ana nak buka rumah eh. Kenapa? Sebab fakta itu, jawapan itu mesti tepat. Oh. Maknanya kalau salah, maknanya kosong markahlah kat situ. Sebab betul, ini tak? satu tempat satu markah. Mm -hmm. Ah ha, macam tu. Jadi isinya ialah kita kena kuasai contents, kena kuasai isi pelajaran itu dengan betul dan ingat fakta-fakta penting yang ada dalam topik tersebut. Mm -hmm. Okey, untuk soalan nombor tiga Soalan nombor tiga, eh. siapa nak cuba jawab ni nombor tiga? Oh, yang ni tak ada pilihan jawapan saya. Eh? Tak ada pilihan. Oh. Ini bentuk yang kedua pula. Siapa hmm. nak jawab? Silakan. Ah, saya, saya. Okay. Ustaz. Okey, Ustaz bacakan soalan eh. Si Alif eh. Okey. Right. Peperangan Yamamah mm -hmm. telah berlaku pada 12 Hijriah dan telah mengorbankan tempat kosong orang Hafiz. Berapa orang tu? Ah, ha, berapa orang tu? Hmm. Jawapannya? Ah, ha. Jawapannya 70 orang, Ustaz. Alhamdulillah. Kita okay. okay, tengok. Kita, kita lock simpan dulu, Ustaz. Simpan dulu. Simpan Okey, nombor empat. Siapa nak jawab nombor empat? Nombor empat, siapa nak jawab? Saya, okay. Ustaz. Okey. Okey, Bahia. Bahia. Okey, Nombor empat. Dalam perjalanan menalo Armania dan Azerbaijan, tempat kosong, telah mendengar perselisihan dalam membaca Quran. Siapakah hmm. dia? Uh, jawapannya ialah Huzaifah bin Al-Yamani yang radhiyallahu anhu. Okey, kita tengok jawapan okay. Aiman. Yang pertama 70. Betul? Betul? Baik. Okey, yang kedua Huzaifah Yes. Betul, Ustaz. Alhamdulillah. Dapat hmm. lagi dua per dua dan empat Aiman. Tapi yang ini susah sikit, Ustaz. Susah kalau hmm. tak baca. Betul. Ha, sebab itu nama orang. Hmm. Kalau misalnya baca, sekali dia ingat, ...insyaAllah sampai bila jawapannya sama. Oh. Ha. Sebab itu saya kata anak-anak kat rumah... ...tolong ulang kaji pelajaran. Ya. Sekarang ini PKP banyak masa yang kosong sebenarnya. Paling hmm. kurang apa, Iman? Satu hari satu tajuk kita ulang kaji. Satu hari Teruk, satu tajuk? Paling kurang sebab kita periksa hmm. lama lagi. Tetapi sebenarnya lama tak lama tu ...dengan masa yang berjalan... ...tak lama sebenarnya. Uh -huh. Dan PKP tahun lepas... Tampak ni, ...diorang ni teka, tahun lepas PKP juga. Jadi banyak yang tertinggal. Mungkin tidak sempurna dan sebagainya. Buat ulang kaji di rumah. hafal ingat dan sebagainya... ...untuk kita bersedia. Uh -huh. ha, itu. Maksudnya kita kena tahu... ...di manakah poin-poin utama... Yes. ...supaya kalau masuk soalan macam mana pun... ...tak ada masalah lah. Semua kita boleh jawab. Betul, Sat. Betul. Baik kita beritahu seketika boleh, sat? Boleh. Murid-murid okay, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Road to Success... SPM 2021 Kembali selepas ini KPM. Didik TV KPM. Tak terjangkau tinggi pekertimu tidak tergambar indahnya akhlakmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zaid eh? Uh, jasanya baginda sallallahu sampai hari ini Ustaz kita boleh membaca Quran dan sampai hari ini kita ada panduan hidup Ustaz iaitu Al-Quran itu sendiri Ustaz. Eh? Baik, hari ini itulah merupakan salah satu mukjizat Nabi Muhammad SAW. Baik Ustaz, dan dengan usaha para sahabat mengumpulkan Al-Quran, jadi hari ini dah tak susah dah Ustaz. Eh? Hari, -hari ini kita baca quran tu berkat ataupun kesungguhan mereka dalam mengumpulkan Al-Quran. Baik Ustaz, tapi sebelum Ustaz, Betul. kita nak jawab satu soalan ni Ah kita nak tengok murid-murid kita boleh jawab ke tidak. Silakan Ustaz. Okey, hari ini bukan murid Ustaz dekat luar. Hari ini mm murid -hmm. yang dekat dalam studio ni nak akan jawab. Okey, okay. Aiman. <laughs> okay. tolong bersedia eh. eh. Okey, saya cuba Ustaz. Salah <laughs> depan ni denda eh. Ah oh, denda Okay. Zai. Ketuk kena. Salah di. nombor 5 ni pun bentuk yang baru Aiman eh. Baik. Lengkapkan jadual berikut dengan mengisi jawapan yang betul dalam ruang yang disediakan kita kena jawab sendiri uh -huh. berdasarkan fakta yang kita baca dan sebagainya. Okey, penulisan al-Quran, kita tahu dah zaman Rasulullah dulu Quran ditulis di mana? Masa ah. zaman Rasulullah, awal-awal zaman Rasulullah dulu di mana ke Quran ditulis? Pertama, batu, kedua, kulit binatang, ketiga, tempat kosong, X tulang dan kayu. Agak-agak hmm. iman lah. X tu apa eh? Haa. Waktu tu mazhaf tak ada lagi Ustaz eh? Belum ada. Oh. Belum ada. Rasulullah baru mengajar sahabat dan sebagainya lah. Hmm. Agak dekat mana iman sahabat-sahabat yang tulis sini? Saya rasa Ustaz uh, dekat sana tu banyak pelepah tamar Ustaz. dekat haa, mana jadi, tu? Dekat? Haa, dekat negara Arab ketika Alhamdulillah. itu. Alhamdulillah. Jadi saya, saya ingat pelepah tamar lah Ustaz. Memang-memang <laughs> macam <laughs> tepat jawapannya. Betul Tengok eh? jawapan. betul, kita betul. tengok betul ke tidak tu? pelepas tamar. Oh. Tania tamat, hebat, mantap Aiman. InsyaAllah dapat okay. A+. Okay. Anak usat yang kat rumah sana kalau boleh, sama juga macam Abang Aiman, belajar betul-betul. Okay. Taip, seterusnya ialah soalan yang kita boleh keluarkan juga. Jelaskan dua kepentingan Al-Quran sebagai mujizat dan wayu dalam kehidupan. Jelaskan. Bila jelaskan, fakta dan huraian. Kalau bagi fakta sahaja, dapat satu per dua. Fakta huraian, dua markah. Oh. Okey, cuba tengok sama-sama jawapan dia. Satu bagi jawapan. Eh. Pertama, menjamin kehidupan yang selamat dunia akhirat. Itu fakta iman. Okay. Kerana taat al perintah Allah huraian. Oh. So, mesti ada huraian dapat dua per dua markah. Mm -hmm. okay, yang kedua, kandungan Al-Quran sesuai digunakan sepanjang masa dan tempat. Fakta, satu markah. Untuk menunjukkan kehebatan mujizat Al-Quran. Mm -hmm. Empat per empat markah. Okay. Jadi, kena ingat, Fakta, huraian, fakta, huraian. Mm -hmm. Kalau fakta saja Ustaz, dapat satu saja? Sebab tak ada oh. huraian. Kalau bagi empat fakta saja, dapat dua perempat sebab tidak ada huraian. Jadi, oh. kena pastikan fakta, huraian, fakta, huraian. Poinnya dekat situ jelaskan, jelaskan eh. Eh. Right. Yeah. Serusnya, Ustaz. Jelaskan. Okay, seterusnya Ustaz? Okey, seterusnya ialah soalan kebat. Mm -hmm. Iaitu, gambar dia berkaitan kelas Al-Quran Muslimat Dewasa. Right. Kelas belajar quran Berdasarkan gambar ni agak-agak, cuba kita bayangkan. Apa soalan dia? Berdasarkan gambar di atas, ramalkan kesan yang akan berlaku kepada masyarakat Islam. Enam markah. Enam markah memang confirm kebat kita. Oh. Okay. Jadi, bila soalan kebat, Iman, cara mudah untuk kita jawab... Kita cuba letakkan diri kita kat gambar tu. Masa kita, kita sebagai makcik-makcik tu? Ya, yeah, <laughs> janganlah makcik-makcik. Kita sebagai pakcik-pakcik lah kan. Okay. Pergi kelas faradu'ain, uh, kelas lepas uh, maghrib Quran. tu, kuliah dan sebagainya. Apa kita dapat, uh -huh. Nah itu ramalkan. Apa yang akan berlaku pada masyarakat kita. Oh. Ha. Yang ni okay. kena buat poin ke, ayat ke Ustaz? Ini kena buat macam ni, Aiman. Uh -huh. ha. Digalakkan oh. buat kotak. Ada fakta, ada huraian, huraian lengkap, dalil, huraian dalil. Ataupun contoh ada rumusan. Aha. Ada enam petak, satu petak satu markah. Wah. Cara ni ialah untuk memudahkan pelajar dan guru untuk menanda. Uh -huh. Boleh juga berbentuk karangan tapi cara kotak ni lebih mudah. Ha lebih mudah. Jadi pelajar pun tahu satu kotak satu markah. Jadi okay. uh, macam nilah. Ustaz huh. nak cubalah siapa-siapa yang volunteer nak jawab. Ada Wah. tak siapa-siapa nak bagi cadangan fakta? anak ha, nak murid yang hmm. Ha anak murid ustaz. Ada tak? Ini paling mencabar ni ustaz. Paling mencabar dia okay. kena fikir siapa nak cuba jawab? Siapa boleh jawab ni memang power lah. Kita nak tengok siapa yang berani untuk jawab ni. Ada yang berani ke? Saya Ustaz. Oh, berani okay. tu. Okay. Sila, silakan. Silakan, <laughs> Zati. <laughs> silakan, Zati. Kalau uh, Fat, Fat tanya, uh -huh. dapat memahami setiap suruhan dan darangan Allah. Oh, Okey. Okay. Huraian. Okay. Huraiannya kerana mempelajari dan mendalami Okey. Okey. Okay. Okay. Budaya dekat pula. Um, budaya dekat kisahnya masyarakat Islam akan mendapat rahmat Allah di dalam setiap perbuatan mereka. Okey, terima kasih banyak. Pak tadi betul, okay. huraian betul, huraian lengkap betul. Okey, berapa markah dah tu Ustaz? Dekat sini tiga dah dapat. Dah tiga dah? Ha. Hmm. Okey, tapi Ustaz nak bagi jawapan Ustaz juga supaya pelajar nampak. Baik. Okay, dan Aiman juga nampak. Okey, pertama, masyarakat Islam sentiasa mendapat rahmat Allah SWT. Itu fakta? Itu fakta. Mm -hmm. Kita tenang, dapat rahmat hidup kita dan sebagainya. Yeah. Huraian dia, kerana setiap, uh, sentiasa mempelajari dan mentadabur Al-Quran. Mm -hmm. Kita belajar, mengaji dan kita faham, kita amalkan. So, yeah. kenada kerana sebagai kata, orang kata memudahkan untuk kita mencari kata-kata tersebut. Kerana, agar, bagi, untuk, supaya. Kabus, mm -hmm. mudah. Okey, huraian yang lengkap. Kesannya, apa kesannya kita pergi ke kelas agama dan sebagainya? Masyarakat Islam akan sentiasa mematuhi segala suruhan dan perintah serta menjauhi segala larangan dia. Hmm. So kita dalam keadaan yang baik, Laman. Hidup dengan perintah Allah Ta'ala, ya. tinggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, semua dalam keadaan yang baik Hidup dan pun jadi tenang, Zai, eh? Betul, tenang. Oh, Okey, baik. Okey, dalil dia, apa yang sesuai dengan fakta tersebut? Okey, kalau Rasulullah SAW khairukum Man oh, okay. ta'allama al-Quran uh mm -huh. -hmm. wa 'allamahu. Oh. Maksudnya, okay, dalil itu, kita sendiri, Zai? Dalil kita sendiri. Jadi, wow. pelajar tolong hafal dalil. Mm -hmm. Maksud dia satu tajuk mesti dalil yang mudah. Baik. Dan hadis-hadis yang kita belajar itu dalam pengajian hadis, kita kena hafal. Okey. Yes. Okey. Baik, Zai. Seterusnya? Seterusnya ialah, hadis di atas menerangkan orang yang terbaik di kalangan kamu adalah orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran. Mm -hmm. Dan rumusan dia ialah, umat Islam mendaklah menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam kehidupan agar selamat dunia akhirat. Maksudnya pelajar kena kreatif, kreatiflah jawab yes. soalan ni. Dia kena faham, uh -huh. dia kena lengkap 6 enam perkara ini baru dapat 6/6 markah. Okey, okay. mungkin ada tips daripada ustaz untuk memudahkan pelajar sebab saya rasa kalau untuk so soalan lain mereka dapat full mark ustaz. Yeah. Uh, cuma yang ni yang susah sikit saja eh. Betul. Okey, baik. Mudah-mudahan apa yang ustaz kongsikan tips uh, dan cara untuk kita jawab soalan-soalan tadi, kita boleh jawab dengan baik. Sebab apa? kita mesti dapat A ustaz. Tadi Insya saya Allah. sebut wajib. Wajib dapat wajib A. Wajib dapat A. Cuba main, cuba. <laughs> Okey, baik ustaz. Kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Nazam uh, dari SMK Segamat Johor dan juga murid-murid kita, a uh, Alif, Arif, a uh, Aina, Abahia, Izati, uh, siapa lagi Ustaz? a uh, Faqihah. Ah, ha, terima kasih uh, kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini dan uh, kita akan jumpa uh, di lain hari. Kita berakhir di sini. Road to success. SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. DD TV KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Puan Zeti Binti Basari Ibu kepada Siti Nurhusna Binti Azlan Pelajar SMKE Segaman Ingin mengucapkan selamat menghadapi peperiksaan SPM 2021 Kepada semua calon-calon SPM Saya mendoakan anak-anak semua memperolehi kecemerlangan Dengan mendapat straight A plus dalam setiap mata pelajaran yang diambil Khususnya dalam mata pelajaran pendidikan Al-Quran As-Sunnah Al Ingat nak cemerlang nak berjaya impian setinggi gunung usah seluas langit insya Allah kecemerlangan akan menjadi milik anak-anak semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zainal Arifin Bin Mat Surong, Pemimpin Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Segaman mengucapkan selamat maju jaya kepada seluruh calon SPM Tahun 2021 seluruh Malaysia. Khususnya anak-anak calon SPM 2021 Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Segaman. Semoga anda terus maju jaya dan melakukan persiapan untuk menghadapi SPM pada tahun ini.